Sayang. Assalamualaikum. Woi, woi, mana mata? Abang. Abang, pandang mama. Ha? Mama. Come here. I don't know if you guys can see it. Korang boleh nampak tak? Sorry lah. Nah. Where is that? Don't open. Suka bini lain dia. Hmm? Suka dia lain dia. Yang this... ni boy nampak. Yeah. Yang ni yang I am very early. So, it's not even 5 minutes yet. Ya ke? Wah, macam mana nombor tiga lah. Minta adik lah. Abang, you wanna join mama? Come. Why are you so happy? Hi korang, assalamualaikum. So, I bought another test. And I try again. You can see the line, right, guys? Yes. Why are you so happy? Because mama mengandung. Oh my god. Adik, adik nak jadi apa? I cannot call you adik dah ke? You cannot tell anyone yet, okay? Jangan bagi tahu Pak Su, jangan bagi tahu sesiapa. Abang jangan cakap apa-apa pun tau, okay? Alright, ni secret kita tau, rahsia kita tau. Okay, are you excited? You're gonna have a baby? Yeah. I love you. I love you. Yes? Mama, okay, today yes or no. So now kita buat digital. Yes, baby. Mama siap. Baby, jangan tengok. Jangan tengok. Okay. Alright, alright. Bye. Kita tunggu 3 minit. Sayang. Sayang, tak fair lah. Ya, tengoklah sini. Tengoklah betul-betul. Tak nak, yes. Tengoklah sama-sama. Kacau. Kacau. Kacau, terus shaky. Guys. Alhamdulillah. Nak recap balik. Like, I supposed to dapat my last period was on December, ujung December, betul-betul ujung December 2023. And then January, supposed to dapat ujung January juga ataupun early February. Tapi recek lah ujung-ujung Februari, ujung-ujung Januari tu memang tak ada apa-apa. Totally negatif. Sampai Ira fed up nak ambil test lah. And then, semalam 2 hari bulan tu, I macam mimpi yang doktor kata I pregnant. And then Ira remember Ira ada first response lagi satu last. Dengan easy ada pun banyak. So, I try ambil. And for ECM tak ada apa-apa. But first response ada slight faint line lah. Ada faint line. Tetapi dia tak pretty sure. Dia dah tak sure yang tu in that line or memang positif ni. So I took another one for 3. And then I took
pukul 9 and we got a yes. Dah ke belum? Wait, tunggu. Okay. Ready? Oh. What are they doing? This is... Alhamdulillah. Hai, Assalamualaikum. Okay, sekarang ni dekat... Kita orang dekat Hatnyai. Semalam... Kita orang pergi jumpa doktor and scan. Apa yang kita orang nampak, ada memang doktor tunjuklah ada nampak satu kantung tu, tapi doktor kata kantung tu terlalu bawah, dekat bawah, dekat dengan cervix. So it might be an ectopic pregnancy, tapi tak sure lagi sebab still kecil, tak nampak. And then doktor suruh repeat scan after 2 weeks. Tapi dah still ambil blood test untuk tengok, untuk tahulah confirmkan pregnancy ni. So result dah dapat semalam sebenarnya, diorang hantar malam semalam, tapi dia dah tidur, dia dah penat sebab baru sampai hanya kan. Ni tunggu Haziq habis mandi and then kita nak tengok sama-sama, insyaAllah. Hello guys. Okay guys. Hi number HCG level beta. Okay. It should be around kalau 5 weeks berapa? 5 weeks mana sebulan 1 minggu. 5 weeks. Bismillahirrahmanirrahim. Sini. 38. Tapi kejap sayang, kejap eh. Sayang tengok eh. 2 to 4 weeks 39.1. Ha? 39.1. Start daripada 39.1. Tapi I punya 38. Tak ada apa tu. Dia orang tak boleh nak show can this is pregnancy or not. Ya ke? Ya. Dia boleh jadi tak apa lah. So, it's true, it's too low. I think it's too early. Balik kita try lagi. Cakap, buat tangan macam ni. Close eyes. Okay. Nah, abang letak kat tangan babe dekat muka. Apa tu? Abang, mama apa? Mama mana? Good, banyak... good. Sem- macam. Jangan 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 macam.
Rakam lah, orang kan content creator. Assalamualaikum. So, semalam lepas balik daripada Johor, malam tu celebrate my birthday, and then Haji cakap jom mau pergi scan. Tapi bila kita pergi scan, kita ingat nampaklah kantung. Tapi baby tak nampak lagi sebab still awal. Tapi as you guys can see from here, ada yang ni lubang rahim yang besar tu, ada yang luar kecil tu. Doktor kata ini kita panggil as ectopic pregnancy, which is embryo tak masuk dalam rahim.